Kan? Uh -huh. saya cadangkan beli terus kain kapan. Masing-masing hmm. nampak degil sangat kan. Uh -huh. Baring di atas kain kapan tu. <laughs> juga yang kan. degil-degil lagi hmm. tempah terus Batu Nisan. Letak <laughs> nama teruslah. Letak kan? nama tu. Kemudian saya keluar daripada rumah. Hmm. Saya pergi duduk atas jalan, jalan-jalan kereta lalu-lalang. Lalu. Kan? Saya duduk tengah, tengah. Saya pandang ke atas. Saya tengok langit. Jalan sikit anak dia pun cuit. Abah Abah nak pergi bilik air Abah marah dia Meremak ni Lepas benda dia pergi Dia tanya siap dah? Dah siap semua Dah naik semua Atas kenderaan tu Dia pun baru berjalan Berjalan balik Berjalan balik tu dia kata Ustaz dia kata Rupa-rupanya pengalaman saya ialah abang ipar saya Allah Ya Ha. meninggal dunia kena disihir. Masya-Allah. Kemudian kakak ipar saya. Hmm. Sampai. Yeah. Tapi ustaz betul sebab saya saya pernah ada kawan juga di Pantai Timur kan dia punya keluarga tok-tok dia yang kalau dulunya dia siap buat kubur, dekat hmm. kawasan rumah tu bila dia turun rumah nak pergi kerja, dia teringat oh, inilah rumah okay. akhir aku, inilah rumah akhir aku kat sinilah hmm. aku akan kembalinya kan hmm. jadi benda tu selalu ingat mati, ingat mati ingat mati, jadi setiap langkah, setiap saat dia bernafas tu dia nak buat baik je kan saya tak cadangkan gali kubur <laughs> saya cadangkan beli teruskan kapan <laughs> terus buat kan eh? ha. Kalau siapa-siapa yang degil ni kan saya cadangkan beli terus kain kapan masing-masing nampak degil sangat kan baring di atas kain kapan tu cuba balut diri masing-masing ketat-ketat siap cuba ketat-ketat suruh orang balut belanja untuk mengkafankan diri senang cerita yang degil-degil lagi tempah terus batu nisan tak nama terus tak letak nama terus tarikh je kosongkan dulu. tarikh kosong dengan tujuan untuk kita menyedari pada yeah. akhirnya. Ya, yeah, betul-betul. Jalan akhirnya. Dengar ni pun dah <laughs> berdegau derau <dengar laughs> ni. Betul, Ustaz. Sebab kita tak tahu kita mati bila. Yeah. Ha. Tapi, start, Tapi yang sekarang, start, sekarang ni muda-muda ha. kan? Kelapa muda-muda yeah. turun awal sekarang. Ya, yeah, yeah, betul. Kelapa turun lambat lah. <laughs> <laughs> Saya rasa sebab kelapa-kelapa tua ni ilmu dia tebal Ustaz yeah, Jadi that. mungkin ditahan untuk memberi segala ilmu-ilmu kepada kelapa-kelapa muda ni juga Ustaz yeah. <laughs> uh, Baik tadi sedikit yang tentang keikhlasan tu Ustaz Saya rasa Ustaz pun mungkin mengalami um, Ujian yang besar juga Sebab pengaruh Ustaz sangat besar dalam dunia sosial media ni Zaman sekarang ni Ustaz cakap je Walaupun yang baik orang akan terima Tapi ada juga orang netizen kita berbuat baik, ada lagi yang terpaling ustaz di dalam tu juga. Yeah. Jadi macam mana ustaz nak sentiasa positif. Ustaz buat macam mana? Setengah orang dia bosan sangat, dia off comment je. Setengah orang dia macam, tak apalah kita kita tak payah balas. Ataupun macam mana ustaz melalui benda-benda macam ni? Saya sendirinya um, melihat ada dua cara. Mm -hmm. Kalau nampak bahasa-bahasa uh, yang teruk-teruk sangat, mm -hmm. kita akan block terus. Bagi, bagi saya sebab hmm. itu pun yang diajar di agama. Hmm. Agama diajar supaya kita jangan bersama dengan orang yang buruk-buruk akhlak. Hmm. Orang yang hmm. tak baik sangat akhlak. Hmm. Tapi kalau sekiranya kita tengok netizen tersebut hmm. dia ada potensi untuk kita kita sampaikan dakwah dan dia boleh terima dengan hmm. cara yang baik, hmm. maka itu jalan jalan untuk kita berdakwah dan hmm. saya akan terangkan dengan cara yang baik. Hmm. Dan saya tidak blok dia. Saya tak. Tapi kalau saya tengok dia ni memang kerja dia memang hmm. dia nak mencaci maki, komen yang buruk-buruk dan sebagainya, hmm. saya akan tutup jelah orang yang demikian hmm. untuk tidak bersama. Saya tak nak bersama dengan Yelah. orang macam ni. Hmm. Saya kata mereka tak perlu hadir dalam hidup saya. Yeah. Kerana white yang negatif ini, uh, suasana negatif ini dia akan mempengaruhi emosi kita. Ya. Yeah. Tetapi kita bentuk dalam diri kita ni Suasana yang positif yeah. Kalau ada orang ni Selayaknya untuk kita perbetulkan dia Dan mm. dia boleh terima nasihat kita dengan baik mm. Maka kita betulkan dia yeah. Jadi itu tindakan yang patut kita lakukan yeah. Dalam hidup saya lah Kemudian yang ketiga Saya akan sentiasa berdoa pada Allah Ya Allah Tunjukkanlah jalan hidayah aku mm. Dalam hidup ini Janganlah sampai peringkat uh, Sampai peringkat aku dipesongkan oleh orang-orang sebegini. Hmm. Jalan jalan yang kamu telah tunjuk pada para nabi, para auliya salihin. Hmm. Jadi kekuatan saya ialah dengan kekuatan dengan doa. Faham. Siap kali mana saya dengar je caci maki, kata yang buruk dan sebagainya, hmm. saya akan pulangkan pada Allah. Doa-doa hmm. saya akan saya sebut dalam dalam sepertiga malam kita kan, ya. dalam doa kita ataupun tempat yang mustajabnya doa. Saya takkan tinggal. Doa-doa untuk diri saya, keluarga saya dan sahabat-sahabat yang sekitar dengan diri kita ni yang baik-baik. Hmm. Ya Allah, hmm. aku nak dengan orang baik-baik ya. Aku tak nak dengan orang jahat-jahat. Orang jahat-jahat ni kamu palingkan daripada aku ya Allah. Faham. Kalau mereka cuba datang ganggu pun, aku tak peduli pada mereka. Hmm. sebagaimana yang diajar dalam dalam al-Quran kan. Na hmm. wa iza khathabhumul jahilun qalu salama. Kalau kamu di dicaci maki oleh orang jahil hmm. kamu katakan salamlah kamu sebut tak ada apalah engkau pergi hmm. maknanya pergi mampuslah engkau hmm. aku tak naklah dengan engkau hmm. engkau-engkau aku-aku hmm. dan kita tidak pun terpengaruh pun dengan cara hidup dia. Hmm. Cara hidup dia, dia buruk kecil dan hmm. buruk hmm. ter terpulang pada dia lah. Hmm. Dan kita tak terkesan pun pada dia. Hmm. Pada diri kita. Maknanya kita kena bina diri kita aura positif kita. Hmm. Jangan kita terkesan dengan kata-kata yang buruk yang mereka lakukan. Dan apa sahaja tindakan yang buruk yang mereka lakukan itu, hmm. kita harap supaya Allah lindungi kita hmm. daripada hmm. kejahatan yang sebegitu. Bunyi senang tu Ustaz. Tapi susah kan Sebab semua bermain dengan hati Ya yeah, betul Walaupun ustaz ialah ustaz Tapi hati tetap yeah. manusia Betul ustaz Kadang-kadang kita rasa Marah juga kan betul. Saya ni lagi lah Orang biasa-biasa je Tapi kadang-kadang dia Saya rasa few second tu Yang akan trigger kita tu Kan Kita-kita ha, bentuklah Dengan ilmu hmm. Marah dengan ilmu hmm. Jangan kita marah Dengan emosi faham nanti kalau kita marah dengan dengan emosi syaitan akan masuk dia suka lah dia akan main mm -hmm. tapi kita berhak untuk marah berhak berhak mm -hmm. untuk kita marah mm -hmm. tapi marah kita tu dengan ilmu faham jangan marah kita dengan dengan emosi faham yang menyebabkan di waktu itu tak terkawal hidup kita mm -hmm. jadi kita pun jadi stres yeah. dengan mereka jangan tetapi dalam dunia moden sekarang ni apa sahaja yang dilakukan oleh netizen dan yang buruk-buruk pada kita tu yeah. lalu kita bina dengan cara yang positif. Yeah. Anggaplah setiap orange itu manis. Jangan yeah. anggap orange itu masam. masam. Okey ustaz, saya rasa terpanggil kat satu benda ni yang kita boleh share kepada semua penonton sebab uh, ni topik yang sangat best jugalah sebab social media sekarang ni kita tak tahu setengah orang tu ada akaun akaun betul ke akaun yeah. hantu pun banyak. Ada pekerjaan dia orang memang kerjanya untuk menghentam, menjatuhkan orang. Sedikitlah walaupun tak banyak, sedikit kalau ustaz cakap boleh masuk sedikit mungkin dapat mengubah cara kehidupan hidup orang ni sebab diorang ni pun sebenarnya setengah kategori netizen ni digajikan untuk membuat benda-benda dan komen-komen yang negatif ni. Itu pekerjaan dia orang ustaz. Ada uh, realitinya sekarang benda ni. Jadi Saya betul saya terlupa. Ada yang ada yang baik, ada yang tak baik. Cuma yang baik pun kadang-kadang benda tu tak berapa nak betul. Tetapi bila Ustaz tahulah bila ada cyber trooper ni dia satu lambakan komen yang positif. Benda yang tak baik pun eh oh, iyalah betul. Jadi dia sedikit sebanyak mungkin menipu. Hmm. Apatah lagi yang negatifnya. So mungkin sedikitlah kata daripada Ustaz nasihat. Saya nak ingatkan bahawa kita tak berakhir dengan dunia. Hmm. Kita akan berakhir dengan akhirat. Walil akhiratu khairun wa abqa. Akhirat ni jauh lebih baik dan juga lebih kekal. Hmm. Di akhirat nanti Allah tunjukkan balik semua perbuatan Replay kita. Replay boleh Ustaz ya, semua. Ha. Mm -hmm. Aliyaw manakhtimu ala afwahihim. Hari yang Allah tutup mulut masing-masing. Watukallimuna aidihim. Tangan ni akan cakap. Hmm. Tangan ni akan bagi tahu. Ya Allah, tangan ni lah yang jadi cyber trooper tu, Ya Allah. Tangan ni dah yang tulis caci maki tu ya Allah. Tangan ni semua akan bercakap di hadapan Allah. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan menjadi saksi hmm. bima kaanu yaksibun. Dengan apa yang kamu buat. Saya nak pesanlah kepada orang-orang yang buat kerja macam ni. Dunia pun tak sama, akhirat pun tak sama. Ya. Yeah. Sebaik-baiknya jadilah orang yang baik. Kan lebih baik daripada kita jadi orang jahat ya. Memilih di antara yang baik Dengan memilih untuk menjadi jahat Lebih lebih mudah memilih untuk menjadi baik Dibandingkan payahnya menjadi orang yang jahat Betul Ustaz Tapi kenapa kita pilih untuk menjadi jahat Nak jadi jahat tu banyak usaha kan ha, Ustaz Kena usaha kan <laughs> Dan kesan daripada kita jadi jahat Tak berkat Rumah tangga kita tak berkat kemudian kehidupan kita haru biru hmm. bahagiakah saya berterupa tak bahagia hmm. Allah tak jadikan kebahagiaan daripada kemaksiatan hmm. selagi mana dia buat benda yang maksiat walaupun nampak gaji dia berpuluh-puluh ribu hmm. walaupun dia dapat banyak dalam hidup dia hmm. pada zahirnya tetapi batin dia akan sesara. hidup hmm. dia akan berantakan jalan hidup dia akan musnah. Hmm, hmm. Dia tidak akan membawa kebaikan langsung. Macam orang-orang yang niaga dadah. Yalah. Orang meniaga jadi seorang apa dia? Tokek dadah dan sebagainya. Kaya. Kaya nampak eh. hmm. zahir kaya. Yeah. Tapi ke mana kamu dapat? Hmm. Berakhir dengan apa sudahnya? Hmm. Untuk apa kita jadi demikian? Yeah. Lebih baiklah memilih untuk jadi baik. Iyalah. Memilih untuk jadi orang yang soleh. Tulis komen-komen yang baik. Hmm. Tulis kata-kata yang baik. Di dunia pun sama. Hmm. Orang pun Kita pun dapat kebaikan Kita dapat bertambah Ayah. Rezeki yang Allah akan tulis pada kita ni Semakin bertambah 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 mm -hmm. Kan Satu kebaikan yang kita lakukan Sepuluh kebajikan yang Allah kurniakan pada kita. Kembang, kembang, kembang sampai tujuh ratus kali ganda. Kebaikan yang Allah bagi pada diri kita. Hmm. So, kenapa kita nak memilih jadi jahat? Yeah. Yang jadi jahat ni, susah kan? Jalan semakin teruk, semakin teruk. Akhirnya neraka. <laughs> akhirnya neraka. Hmm. Lebih baiklah kita memilih jalan baik. Yang kita di dunia ni pun, kita dah rasa dah kebaikan. Jadi, baik ni kan idea rasa kan? Yeah. Kita buat baik kan? Seronok kan? Kita seronok. Enjoy sangat. Kita buat baik. Mm -hmm. Tanya orang yang puasa kan? Mm -hmm. Dengan orang tak puasa. Mm -hmm. Nampak kan? Orang yang tak puasa dia kan? <laughs> Nampak dia ceria, konon-konon. <laughs> Tapi, sengsara dalam hati. Yeah. Sengsara dalam hati. Mm -hmm. Ya, kamu boleh makan tengah hari. Mm -hmm. Ya, kamu tak puasa kan? Mm -hmm. Tapi, kamu sengsara hidup kamu. Dunia pun kamu sengsara. Sampai dalam kubur lagi, sengsara. Mm -hmm. Di saat mana orang kekenyangan, kamu kelaparan. Hmm. Sampai di akhirat, lagi kamu sengsara. Hmm. Jadi, untuk apa kita memilih jadi jahat? Hmm. Lebih baiklah kita memilih jadi baik. Hmm. Bila kita memilih jadi baik, hidup kita ni pun tenang. Hidup kita ni pun lapang. Hmm. Rezeki Allah bagi tambah. Hmm. Kebaikan kita, kita pun dapat orang baik baik dalam hidup kita. Entah. Sampailah kita mengadak depan Allah. Sampailah kita, sampai di akhirat nanti pun kita jadi elok je. Hmm. Akhirnya, kita dapat syurga Allah. Hmm. Mengapa memilih jadi jahat? Ya. Yeah. Itu dia kata-kata daripada ustaz dan saya rasa yang 6 checklist yang ustaz kongsi tadi ustaz punya personal checklist kita akan buat balik list tu untuk yeah. insyaallah kita sama-sama guna pakai untuk kita kita kongsi checklist tak kisahlah kita nak buat apa kita doktor ke kita engineer ke kita grab driver ke apa sahaja, 6 checklist ni insyaallah kita akan ikut untuk kita rasa sentiasa kita refresh ustaz eh yeah. jadi baik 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 ustaz kalau tengok gaya ustaz cerita ni ustaz punya Antivirus Antibody yang Sangat kuat Ustaz ada tak Satu momen yang macam Ustaz rasa macam Down Terduduk memang, memang Allahuakbar Dah cuba dah ni Tapi macam Down sangat lah Ustaz Ada tak Momen tu Ustaz Setakat ni um, Momen yang paling Saya Terduduk dalam hidup Waktu hmm. mana uh, Ayah saya meninggal dunia yeah. Ayah saya pada usia 8 tahun hmm. Saya Waktu mana Saya dikejutkan oleh bonda saya Um, bonda saya bagi tahu ayah dah tak ada disebut. Hmm. Saya tidur waktu sebut pukul tengah hmm. malam. Hmm. Uh, malam tu sebelum daripada ayah saya meninggal dunia disebut, dah duduk, saya dah baca Quran dekat dia. Saya kemudian mak saudara pun, saya pun ada dekat dengan dia. Semua dia minta maaf semua dengan adik-beradik, dengan semua tu. Kemudian dia mengucap banyak je. Saya pun pergi tidur. Bila saya tidur, bonda saya kejut saya. Dia kata bangun, bangun. Ayah dah tak ada, dia sebut. Hmm. Saya bangun. Saya bangun tu, saya pergi keluar daripada rumah, saya tengok. Uh, saya bangun tu, saya pergi dekat arwah ayah saya yang terbaring tu. Kemudian saya cium mata dair dia. Kemudian saya uh, angkat tangan baca doa semualah. Allah maghfirullahu warhamhu. Saya baca doa. Kemudian saya keluar daripada rumah. Hmm. Saya pergi duduk atas jalan, jalan jalan kereta lalu-lalang tu. Kan? Jalan hmm. masa, masa tu kosong, kampung. Hmm. Jalan di antara jantuk dan benteng. Saya duduk, tengah-tengah. Saya pandang ke atas. Saya tengok langit. Malam tu cerah sangat. Hmm. Uh, uh, tak ada awan. Hmm. Masa itulah masa yang saya rasa saya paling Uh, di tahap yang paling rendah dalam hidup saya. Hmm. Tapi sekejap je. Oh. Uh, sekejap je saya rasa di waktu itu. Hmm. Lepas tu saya bangkit balik, saya bangun balik. Berapa lama kita nak jadi macam ni? Hmm. <laughs> uh, saya sebut demikian. Saya perlu untuk bangun. Hmm. Saya perlu untuk bergerak hmm. dan sampai hari ni alhamdulillah bila saya uh, saya sentiasa ingat yang nasihat totok guru, nasihat pada semua alim ulama sahabat-sahabat yang sentiasa bagi support pada saya hmm. tak adalah rasa terduduk dalam hidup, tak hmm. ada hmm. ha, setelah daripada pada usia 8 tahun itu saja, Ustaz, ia, saya rasa demikian Ustaz, Ustaz umur 8 tahun, awal tu Ustaz maksudnya Ustaz, umur 8 tahun Ustaz boleh rasa benda tu dan Ustaz boleh berdoa kepada ayah begitu dan saya rasa untuk kategori tahun sekarang ni lah 8 tahun saya rasa mungkin dia orang pun tak tahu apa kebanyakannya yeah. ha, dia tak boleh rasa feeling mungkin rasa sedih je lah tapi untuk betul-betul nak rasa sebagai seorang ayah ahli keluarga berdoa begitu dan ustaz boleh nak macam melihat apa yang seterusnya seterusnya saya rasa ustaz dah matang dengan keadaan faktor keluarga yang membesar begitulah saya rasa yeah. ha, kan bukan Sebab, bukan senang juga ustaz nak. Iyalah uh, maknanya kita kita yang bangunkan jiwa kita. Ha. Uh, uh, positifkan benda Positifkan eh. benda tersebut. Semua hmm. di kalangan kita boleh bangunkan jiwa masing-masing. Hmm, hmm. Di kalangan kita jangan kita rasa bahawa dunia ni sempit. Allah jadikan dunia ini luas hmm. untuk diri kita. Hmm, hmm. Kalaupun kita pernah kecewa dalam satu karya. Yeah. Misal contoh percintaan. Yeah, kan. nak putus cinta. Putus cinta kan. Sekarang <laughs> so, cuba kita bayangkan. Allah bukan buat dia seorang. Atas bunga bukan ini. sekuntum kan. Ha. Bunga bukan sekuntum. Banyak kuntum. Atas <laughs> dunia ni. Dan kumbang pun bukan seekor. Banyak hmm, ekor pun. Hmm, hmm. Dan boleh jadi hikmah di sebalik itu jauh lebih baik mm -mm. dalam hidup saya. Mm -mm. Saya fikir mm -mm. macam tu. Satu benda yang terjadi, mm -mm. kita nampak kita tak suka dengan benda tu. Mm -mm. Tetapi di sebalik itu ada yang Allah kurniakan yang lebih baik dalam hidup kita. Asa antakruhu syai'an wa huwa khairul lakum. Allah sebut. Boleh jadi yang kamu benci tu itu yang terbaik untuk kamu. Yeah. Wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi yang kamu suka tu buruk untuk kamu. Jadi siapa yang tahu yang baik dan buruk ni? Allah. Ya. Kemudian Allah jadikan banyak hikmah dalam hidup kita kan. Hmm. Banyak kejadian-kejadian yang menyebabkan dengan kejadian itu mengubah hidup kita yang lebih baik. Betul. Sahabat saya kan, saya nak sebut ada. Ha. Dia kata, dia pesan pada anak-anak dia uh, nak jalan ni kan nak bergerak ni nak bergerak, pergi bilik air semua dia kata pergi selesaikan dulu qada hajat semua dia sebut pada anak dia anak dia ramai hmm. kemudian anak dia pun ialah anak dia pergi ada yang pergi ada yang tak pergi kemudian hmm. naik jalan sikit jalan sikit anak dia pun cuit abah <laughs> abah nak pergi bilik air dia hmm. sebut abah marah dia <laughs> meremang ni tadi kan dah sebut dah pergi bilik air pergi bilik air dia kata Kenapa bau nak pergi? Tadi tak rasa. Sekarang kan? bau rasa. Katanya anak dia. Dia pun nak tak nak dia layan. -hmm. Dia pun pergi. Lepas pada dia pergi, dia tanya, siap dah? Dah. Dah siap semua. Dah naik semua. Atas kendaraan uh, kenderaan tu, dia pun baru berjalan. Berjalan balik. Berjalan balik tu dia kata. Ustaz dia kata. Rupa-rupanya ada roblox baru jangka. angkat. Roblox. hmm. Dia tengok Rocktech dia Dah lama dah mati Tu dia hikmah dia Hikmah dia Allah nak samakan Perjalanan dia Betul Kalau dia terus Kalau anak dia tadi Tak ada nak pergi buang air hmm. Memang confirm dia kena yeah. Dia kena saman tapi nak sebutnya Hikmah tu kadang-kadang Kita tak nampak Kita kena fikir Banyak positif Untuk semua benda yeah. kan? Dalam hidup kita ni Ada baiknya Kita hmm. tak bersama Dengan lelaki ni Misal contohnya hmm. Hmm. Ada baiknya Aku tak bersama Kawin dengan perempuan ini, Misal contohnya Kadang-kadang yeah. Dalam hidup kita Last minute tu Kita kata kenapa Last minute kena Kenapa? Mm -hmm. Tapi ada hikmah yang Allah bagi mm -hmm. dalam hidup Kan kita tengok sekarang ni Ada yang disebut dia Dia nak kahwin dah Dekat-dekat nak kahwin Aha, dah Tak jadi tak pula yadi. Akhirnya sekarang jadi kaya raya dia mm -hmm. Yang isteri dia sekarang ni Itulah yang first customer dia kan yeah, yeah. Dalam hidup <laughs> yeah, yeah. Ha, Nak sebutnya gambaran hikmah mm -hmm. Yang Allah jadikan dalam hidup ini yeah. Kita kena nampak yang terbaik Yang Allah nak sediakan mm -hmm. dalam hidup kita Ustaz, uh, bila Ustaz dah di kaca TV dah selalu, dah sekarang di media sosial semua, dah Ustaz dah semakin dikenali. So, satu tadi pasal keikhlasan tu, satu jugalah Ustaz kena selalu selalu mengingatkan diri juga bukan senang ustaz kan sebab dah jadi popular ni senang kalau ceritanya dah famous lah bila dah famous ni ustaz orang dah tengok ada orang yang suka ada orang yang macam tak apa nak suka best lah manusia ada yang baik ada yang ni macam ustaz sini ada pernah berlaku juga benda-benda yang diganggu ataupun Uh, benda benda-benda tidak baik yang berlaku dalam dalam ustaz sendiri. Ada bukan tak ada, mana boleh tak ada. Mesti kita ada. kan manusia kan. Hmm. Hmm. Cuma saya setiap kali mana saya ada orang yang suka dan ada orang yang tak suka, hmm. Hmm. saya tetap kekalkan diri saya sebagai hamba-Nya. Hmm. Saya sentiasa mengajar, kita ni tak ada apa-apa. Hmm. Sebenarnya kita tak ada apa-apa. Hmm. Semuanya milik Allah. Balik hmm. di kita. Yang hmm. Allah lah yang memuliakan kita, hmm. Allah lah yang menghina kita wa tu'izzu man tasya'u wa tuzillu man dan saya Setiap kali mana saya ajar kan orang yang salam dengan saya kan kadang, kadang bila habis kuliah kan salam cium tangan pak cik-pak cik salam cium tangan saya sebut pada diri saya kamu jangan jangan rosakkan diri kamu kamu kena anggap diri kamu hamba Allah kamu jangan rasa kamu hebat tak ada apa-apa pada diri kamu saya sentiasa ajar demikian bahkan Uh, bila anak perempuan saya yang sulung no hmm. waktu mana ada orang puji dia oh seronoklah kakak hmm. uh, uh, abi orang abi orang dikenali hmm. uh, kemudian uh, abi ada kenderaan macam tu ada macam ni misal contohnya hmm uh, kakak saya dengar anak perempuan saya sebut tak kita semua sama hmm kita semua adalah hamba Allah hmm. bila kita menghadap depan Allah kita tetap menjadi hambanya saya terkejut saya dengar hmm. Saya dengar benda demikian hmm. Kita tengoklah Orang yang uh, Maknanya Walaupun Setinggi mana pun dia Pada akhirnya dalam tanah juga dia Pakaian sama Zah. Pakaian sama hmm. Menghadap depan Allah Jadi Apa yang kita bawa Ialah amalan Ya yeah. Kita sekarang ni berkejaran Membanyakkan amalan hmm. Banyakkan amalan hmm. pada hmm. kita hmm. Supaya bila kita pergi nanti Kita tak ada rasa apa-apa Yang kita menyesal Faham. Yang kita tertinggal hmm. Bahkan semua kita dah sedia Siap dah dalam hmm. hidup kita Itu hmm. ha, cara demikian Faham. Okey Ustaz nak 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 beralih sedikit lah lari sikit lah. bila Ustaz dah, dah mendalami ilmu agama ni tadi belajarnya memang undang-undang Islam dan sebagainya hmm. kemudian bila balik ni Ustaz kata Ustaz nak rangkul balik topik daripada awal sampai ke ke sekarang ialah mengenal diri kita ke alam barzah dan sebagainya tapi sedikit yang saya nak nak tanya sikit Ustaz macam mana pula bila orang dah kenal ustaz ni orang kata okey bila ustaz ni selalu orang akan minta bantuan juga. Contohnya macam ustaz sendiri pun dah mendirikan banyak pusat-pusat tahfiz, itu satu cerita yang lain dan lagi satu ustaz tadi juga pusat rawatan Islam. Jadi dari mana pula macam ustaz pengalaman pertama ustaz berdepan dengan situasi yang orang minta bantuan diganggu ataupun untuk memerlukan rawatan Islam ni? Pengalaman pertama ustaz. Pengalaman saya ialah abang ipar saya. Oh, Allah yarham meninggal dunia kerana disihir Masya Allah. kemudian kakak ipar saya hmm. sama juga bila saya dah berumah tangga saya balik daripada Al-Azhar hmm. kemudian saya berumah tangga hmm. saya dapati abang ipar saya dengan kakak ipar saya disihir hmm. dan juga lepas pada bila kena sihir itu sampai peringkat kematian padanya hmm. kemudian lepas pada itu diuji dalam kekeluargaan kami ini hmm. jadi saya nampak Perlu untuk saya beramal dengan ilmu yang saya belajar hmm. dekat, saya belajar dekat Mahat Muhammadin Lelaki. Kemudian saya sambung lagi sampai ke Mesir. Hmm. Kemudian di Mesir, saya sempat belajar dalam bidang perubatan Islam ini. Oh, ada Ha, uh, Saya belajar dengan Syekh Wahid Bali. Hmm. Kemudian saya belajar dengan beberapa alim ulama' yang di Mesir ini dan kitab-kitab hmm. yang saya tumpu tersebut bila saya pulang saya sempat uh, duduk sekali dengan Allahyarham Datuk Ismail Kamus hmm. kemudian Allahyarham Datuk Harun Din hmm. kami sama-sama berbincang tentang perkara-perkara demikian yeah. dan Allahyarham Ustaz Ismail Mahmud seorang lagi pengamal perubatan Islam tapi dia meninggal dunia juga semua tu uh, bila bila saya rangkumkan itu saya mulakan Ini tanggungjawab saya hmm. yang nak memastikan orang kita tak terlibat dengan ilmu-ilmu, dia panggil khurafat, ilmu-ilmu yeah. yang syirik kepada yeah. Allah. Hmm, hmm. Tanggungjawab ni dalam bidang dakwah, saya Faham. sebut demikian. Waktu hmm, hmm. so, kalau pergi tempat rawatan saya, saya tak minta bayaran. Hmm, hmm. Saya tak kenakan bayaran apa, datang je. Hmm, saya sebut demikian. Hmm, hmm. Mudah-mudahan dengan pertolongan itu saya akan ditolong di akhirat nanti. Ah ha, dengan cara demikian, Tim hmm. saya pun sama. Hmm, hmm. Orang yang nak nak uh, orang yang minta bantuan dengan kita kita tolong. Hmm. Nanti siapa yang akan tolong kita? Allah. Faham? Allah yang akan tolong kita. Hmm. Hmm. Jadi saya buka tempat rawatan tu hmm. Komplek Tibun Nabawi tu di Sya'alam tu. Yeah. Di Syak, Syak 8 tu sebut dengan tujuannya untuk orang kita jangan syirik pada Allah. Jangan pergi jumpa dengan bomoh. Hmm. Siapa yang jumpa dengan bomoh akan terlibat dengan dosa besar. Ustaz, ni dah 2025, Ustaz. Hmm. Dah moden. Masih ada lagi ataupun masih ramai bomoh lagi? Bomoh turut moden.